Jabatan Immigration JIM mempertimbang cadangan untuk mengguna pakai kaedah baharu kepada pelancong yang kerap memasuki negara ini menggunakan pas lawatan sosial. Ketua Pengarahnya Datuk Khairul Zami Daud berkata ia bagi mengekang aktiviti pelacuran membabitkan pelancong asing yang sering menyalahguna pas berkenaan. Jabatan Immigration selepas ini akan mengkaji kaedah-kaedah yang sesuai untuk kita melihat mungkin mereka yang terlalu kerap masuk di bawah pas lawatan sosial ini, selepas ini akan diinterview dengan secara lebih mendalam di pintu masuk negara. Terdahulu beliau mengetuai Ops Gegar di Georgetown, seramai 69 orang warga asing yang disyaki melakukan pelbagai kesalahan imigresen ditahan.